Oke, okay, bergerak sudah sahabatku. Kapten Azmi. Mantap. Mantap. Semoga berjaya. Oke, okay, semoga berjaya hari ini. Hari ini waypoint tuh karang-karang. Good luck, Sek. Sudah malam, Mas. Oh, malam. Baju mana sih sepi, Mas? Oh, iya. Mantap, Ji. Keluar grup sudah. Keluar grup. Penting out, Pak. Ih. Miscol. Miscol. Miscol sahabat tuh. Malah strip antap sem. Selamat. Halo nih, suruh naik nih, turun dulu. Kita pusing dulu, balik. Kita pusing balik. Macam pan ini. Kuatkan melawan. Ini kuat melawan. Lepas. Oh, Allah tuh. Kebulan. Entah. GT. Allah pas wan. Sayang nih. Ada yang umur gitu. Ya, macam kecil. Strike guys, strike. Bumi. Siapa boy? Kau? Serius ah? Alah boy, kau bukan lauk nih. Karena, kan nih? Alah. Eh, lauk ano? Apa sudah namanya nih? Kambing. Alah, kenapa sempat kambing gini-gini dari Jawa. Cuman hanya boleh melekat di kepala nih. Ini. Mana satu nih? Apa? Cikgu nih? Apa yuk?
Strike, strike. Mantap. Wah, apa tu je? Sunok, sunok. Sunok, bukan. Sorak. Tangge, ya, tangge. Oh, nyoba sar. Benar, 24. Manyong nih, manyong. Tengah air kan pari itu ambil. Hah? Tengah air kan? Di bawah. Oh, pari lah. Mana ikannya nih? Jiti. Bebek. Jiti. Nah, dapat juga ikan targetku nih. Nyari. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hei ya.